Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini, Current CMY. Terima kasih karena sudi klik video ini. Karena hari ini, pada video kali ini kita ingin mengulas tentang satu isu yang sedang hangat bergolak di dalam PKR dan lebih tepat lagi, krisis dalaman yang sedang menggoncang kedudukan Perdana Menteri kita sendiri, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kamu pernah dengarkah pepatah musuh dalam selimut? Nampaknya itulah yang sedang berlaku sekarang. Bukan dari pembangkang, tetapi dari dalam rumah sendiri. 9 orang ahli parlimen PKR menuntut penubuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja ataupun RCI berkenaan institusi kehakiman. Apa makna semua ini? Nah, jom kita ulas bersama-sama. 9 orang MP PKR yang diketuai oleh Rafizi Ramli. Ya, Rafizi Ramli yang antara tokoh utama gerakan reformasi secara terbuka menuntut agar RCI berkaitan sistem kehakiman ditubuhkan. Pada pandangan umum, mungkin ini nampak seperti satu tindakan berani dan tegas untuk memperjuangkan keadilan. Tapi, kalau kita tengok lebih dalam, ini juga membawa satu message yang cukup serius, bahwa 9 MP ini sudah hilang kepercayaan terhadap Anwar sebagai pemimpin. Sebab kalau RCI ini benar-benar ditubuhkan, Anwar bukan sekadar pemerhati, tetapi boleh menjadi subjek utama siasatan. Ingat, sebagai Perdana Menteri, kuasa lantikan hakim terletak di bawah tanggung jawab beliau. Maka secara tidak langsung, kalau wujud sebarang salah guna kuasa ataupun campur tangan dalam kehakiman, Anwar tidak boleh lari dari menjadi suspek utama. Persoalannya sekarang, adakah Perdana Menteri akan bersetuju dengan permintaan ini? Sebab RCI hanya boleh diwujudkan dengan kelulusan kabinet yang dipimpin oleh Anwar sendiri. Kalau beliau tidak setuju, 9 MP ini tidak ada pilihan lain kecuali teruskan tekanan secara politik. Tapi ini jugalah yang meletakkan imej kerajaan Madani dalam risiko yang besar. Rakyat mula bertanya, kenapa perlu takut dengan siasatan bebas kalau tidak ada apa-apa yang salah? Kamu tahukah, ada penganalisis yang umpamakan tindakan 9 MP ini seperti meletakkan tengkuk Anwar di bawah guillotine. Nah, kamu tahu apa itu guillotine? Macam zaman revolusi Prancis dahulu. Kalau kamu tidak tahu apa itu guillotine, itu ialah sebuah alat yang digunakan dalam pelaksanaan hukuman mati dengan memenggal atau memancung kepala seseorang. Ia terdiri daripada bingkai tinggi yang tegak dengan sebilah mata pisau besar dan bersudut digantung padanya. Baiklah, kita teruskan dengan ulasan ini. Perumpamaan itu bermaksud tindakan ini betul-betul meletakkan Anwar dalam kedudukan paling rapuh sejak beliau menjadi Perdana Menteri. Dan ini bukanlah main-main. Isu kehakiman ini bukanlah satu isu yang kecil. Ia adalah gajah dalam bilik yang selama ini semua orang tahu tetapi tidak ada siapapun berani ingin sentuh. Dan sekarang 9 MP ini bukan saja sentuh, tetapi mereka tumbuk terus isu ini ke tengah-tengah gelanggang politik. Tapi kita tidak boleh nafikan, tindakan mereka memang progresif, radikal, dan populer di kalangan rakyat yang sudah lama menunggu reformasi sebenar. Masalahnya sekarang, adakah mereka bersedia untuk hadapi akibatnya? Kalau Anwar jatuh karena tindakan ini, adakah mereka sanggup? Kalau jawabannya iya, ini bukan lagi sekadar tekanan, tetapi pemberontakan politik dari dalam PKR sendiri. Revolt yang datang dari mereka yang duduk di kerusi belakang, tetapi kini bergerak ke hadapan. Ingatkah lagi zaman reformasi 1998? Isu keadilan dan campur tangan dalam kehakiman adalah antara punca utama gerakan itu bermula. Tetapi sekarang, bila reformis sendiri sudah duduk di kerusi empuk Putrajaya, adakah mereka sudah lupa janji-janji lama? Rakyat sedang memerhati. Bila Zahid Hamidi dibebaskan dalam kes rasuah dengan DNAA, bila Najib masih gagal dapat keadilan dalam permohonan semakan, rakyat mula sanksi. Dan 9 MP ini, mereka nampaknya sudah bersedia dan sudah sampai tahap tidak boleh berdiam diri lagi.
Tapi dalam politik, tidak semua orang lihat dari sudut prinsip. Ada juga yang kata tindakan 9 MP ini membelakangkan parti. Dalam politik, unity atau kesatuan parti itu adalah sangat penting. Bila ada suara sumbang dari dalam, ia boleh jadi senjata makan tuan. Tapi kita kena tanya juga, kalau tidak ada orang yang berani bersuara, reformasi akan terus menjadi slogan yang kosong. Kalau pemimpin dipuja tanpa ditegur, itu bukan lagi demokrasi, itu adalah kultus. Penulis asal artikel ini, Hasan Abdul Karim, yang juga ahli parlemen Pasir Gudang, walaupun masih menyatakan sokongan kepada Anwar, tetapi beliau juga tidak menafikan bahwa tindakan 9 MP ini adalah cabaran paling serius yang Anwar pernah hadapi. Mereka bukan calang-calang orangnya, kebanyakan MP senior, orang lama dalam perjuangan. Jadi, bila mereka bangkit, kita tidak boleh anggap perkara ini remeh. Dan satu lagi perkara yang kita semua kena fikir. Kalau 9 MP ini teruskan tekanan dan kerajaan Madani hilang sokongan majoriti, siapa yang bakal ambil alih? Perikatan Nasional, Zahid dan UMNO, atau kita akan bakal melihat satu realignment politik yang baru, yang lebih pelik dari gabungan PHBN sekarang? Rakyat makin bingung. Harga barang tidak turun, janji reformasi tidak nampak, dan sekarang krisis dalaman pula melanda. Penonton sekalian, sahabat-sahabat semua, adakah Anda rasa 9 MP ini bertindak dengan betul demi prinsip dan masa depan negara? Atau mereka hanya mementingkan agenda tertentu dan mahu menjatuhkan Anwar untuk kepentingan politik? Atau adakah ini semua hanyalah permainan kuasa dalam parti yang semakin hilang arah? Saya ingin dengar pendapat kamu semua. Tulis di ruangan komen. Adakah RCI ini perlu? Adakah Anwar harus tunduk dan buktikan tiada apa yang ingin disembunyikan? Atau adakah ini semua satu strategi untuk mencantas Anwar dari dalam? Baiklah, sebelum kita akhiri video ini, saya ingin ucapkan terima kasih karena setia bersama-sama kami di Currentsphere MY. Channel ini komited untuk bongkar apa yang media arus perdana mungkin tidak berani sentuh. Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Lagi penting, tekan butang subscribe kalau Anda ingin terus dapatkan info dan analisis politik tanah air yang berani, telus, dan tidak berpihak. Sampai kita jumpa lagi di dalam video yang akan datang, dan adakah ini permulaan kejatuhan Anwar atau permulaan kebangkitan sebenar reformasi? Anda yang tentukan. Salam sejahtera semua, salam perjuangan, salam reformasi. Sekian saja, terima kasih.